那一顿啊。粉米粉，嘿。Gunung Akul, singer, Mabor, eh, tentang tentang kuat lah. An Ai Chang Bong. Hi. Bye bye. Ini. Ama. Nak cacang? Hah? Cacang. Oh, kira Ai Chang Kah. An Ai Chang Bong ha, tentang tentang. Jadi ni kita ha.Besi, hatak mihah besi. Ini Oh.洗脚，洗啊！洗啥子？那啥都吃不着，体重不着。刚蹲他高了。哎哎哎！你落点子。啊。哦，我危险没叫。哎呀，他。Ini juga sangat nak tak mula. Acil sini nak baca. Ah, tang fate di luar tang. Boy hempar. Ah, tak lupa lah.